Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengenai video sebelum ni mengenai mikrob, perlukah kita pakai mikrob untuk turunkan pH? Saya minta maaf kerana saya tak bagi tahu secara jelas mikrob apa yang sepatutnya menaikkan pH, mikrob apa yang patutnya menurunkan pH. Tapi nanti saya akan bagi lebih detail pada video yang seterusnya akan datang. Saya kena kaji dulu habis. Dan terima kasih pada dalam Facebook, nama dia, username dia Meisterven. Dia bagi tahu bukan semua mikrob yang ni, tapi pemahaman yang ramai orang tahu LAX adalah menurunkan pH. Tapi sebenarnya ada banyak lagi mikrob apa yang sebenarnya penting untuk penurunan pH, dan banyak lagi mikrob yang mempunyai fungsi lain dalam media tanaman. Tapi hari itu saya lebih fokuskan kepada penurunan pH dan penaikan pH. Okey, sekarang kita akan bincang mengenai penggunaan pelekat kuning atau pelekat biru. Okey, yang biasa ramai bertanya, perlu tak kita pakai pelekat kuning dan pelekat biru? Kenapa nak kena pakai pelekat kuning ke pelekat biru? Saya panggil stiker blue stiker dengan yellow stiker lah, sebab pelekat kuning yellow stiker. So pelekat biru ni lebih menarik perhatian trips, yang mana bila kita pasang pelekat biru ni, trips akan mudah melekat. Trips ataupun kutu daun lebih mudah melekat pada dia mudah tertarik dengan warna biru. Kemudian dia akan memudahkan melekat. Okey, jadi apa fungsi sebenarnya pelekat ni? Pelekat ni berfungsi sebenarnya sebagai untuk kita cek berapa populasi yang sudah masuk ke dalam plot tanaman kita. Jadi dekat situ ada berlaku perdebatan yang mana sebenarnya tak patut kita pakai juga, dan ada yang kata patut. Okey, kenapa ada yang kata tidak patut pakai yellow sticker dengan blue sticker ni? Pertama, tujuan yellow sticker blue sticker menarik perhatian serangga daripada tanaman pergi kepada pelekat, dan akan melekatkan memerangkap serangga perosak tersebut, lalu menyebabkan serangga tersebut melekat dalam pada pelekat tersebut dan mati di situ. Okey. Tapi berdasarkan fungsi pelekat tu menarik perhatian serangga, jadi dia akan menarik semua serangga-serangga yang di luar juga, yang mana dia boleh nampak pelekat tersebut, dia tertarik dan kemudian dia pergi ke pelekat tersebut. Jadi kemungkinan jika dia pergi ke arah pelekat tersebut, kemungkinan juga dia akan berlaku infiltration of the pest, yang mana kemasukan serangga daripada luar pergi ke ladang kita. Mungkin dia tak sempat pergi ke pelekat, dia pergi ke bunga ataupun daun. Kat situ yang berlaku perdebatan, yang mana betul ke efektif pakai pelekat ni. Okey, tapi sebenarnya pelekat ni bagus kita pakai untuk kita cek kadar populasi serangga, iaitu kalau dalam bahasa Inggerisnya scouting disease ataupun census, scouting pest or census pest, yang mana kita akan cek berapa kadar populasi serangga atau berapa serangga yang melekat pada pelekat tersebut, dan kita cek. Sebab selalunya yang dipakai oleh greenhouse lah, pengusaha-pengusaha greenhouse, yang mana dia ada mesh netting selalunya 32 atau 64, saya tak pasti. Tapi kalau 32 pun kebanyakannya saya pernah cek 32 aphid dewasa dia berjaya melepasi daripada luar masuk pergi ke dalam plot melalui mesh 32 tu. Saya ada gambar sebelum ni, saya ada tangkap yang mana aphid dewasa lebih kecil daripada mesh 32 tu. Jadi bayangkan kalau kita letak yellow sticker dengan blue sticker, pelekat kuning dan pelekat biru di dalam plot yang mana yang ada netting, yang mana mula-mula memang tak ada dah sebarang serangga di dalam plot tu. Kemudian kita letak yellow sticker, blue sticker, ada pula aphid dewasa yang boleh melepasi masuk ke dalam netting dan masuk ke dalam plot sebab tertarik dengan warna. Kemudian dia tak sempat pergi ke pelekat pun, dia pergi ke pucuk ataupun ke bunga. Jadi dia sebenarnya menarik perhatian juga. Jadi dari situ kita bolehlah buat kesimpulan sebenarnya ada kebaikan dan ada keburukan juga. Kebaikannya kita boleh trap serangga perosak tersebut, dan juga kita boleh kira berapa kadar populasi atau kadar serangan berdasarkan kiraan-kiraan tertentu. Tapi dia juga membawa risiko untuk menarik serangga dari luar masuk ke dalam kawasan tanaman. Jadi terpulang kepada anda, kalau anda rasa penggunaan stiker kuning, pelekat kuning dengan pelekat biru ni efektif untuk anda pakai pada tanaman dan tidak merosakkan tanaman anda dipersilakan guna. Namun jika anda rasa ini membawa risiko yang besar juga untuk menggalakkan
kedatangan kehadiran serangga berosak ke dalam peluk anda. Kalau anda rasa tak nak berlaku kehadiran serangga lain datang ke peluk anda, jadi anda boleh tidak pakai pelekat tersebut. Dia terpulang kepada cara dan strategi penanaman anda lah. Okey, itu saja. Assalamualaikum. Saya Syafiq. Jika ada sebarang pencangah pendapat, anda boleh komen di bawah dan boleh subscribe jika anda berminat untuk mengetahui perbincangan-perbincangan pertanian yang seterusnya. Okey. Jangan lupa subscribe, like channel saya, Syafiq Sahari Channel. Dan insyaAllah kita cuba perbaiki ilmu pertanian kita supaya kita menjadi petani yang lebih bagus. Saya doakan semua petani-petani di luar menjadi petani yang mendapat mengeluarkan hasil yang cantik dan mendapat rezeki yang berkat. Okey, Assalamualaikum.